Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Semalam, Anwar Ibrahim mencabar pembangkang supaya membuat usul undi tidak percaya kepada beliau di Dewan Rakyat pada 14 Oktober ini. Persoalannya, beranikah PAS yang pun membuat usul dalam Muktamar PAS ke-70 untuk meminta Anwar Ibrahim letak jawatan atau dipecat. Beranikah PAS mengusulkan usul undi tidak percaya ini? Kerana sudah sekali Anwar Ibrahim membawa usul undi tidak percaya, dia menang besar. Kali kedua dicabar, tak ada langsung berani. Kali ini Anwar Ibrahim cabar lagi. Kamu bawa usul undi percaya itu di Parlimen. Kalau lambat pun saya akan luluskan kata Anwar Ibrahim. Ingatkan PAS dah berani. Saya ingat PAS sudah berani dengan kenyataan Anwar Ibrahim itu. Rupa-rupanya lain pula jawapan PAS. Kata PAS, beliau membalas cabaran Anwar dengan cabaran yang baru. Apa cabarannya? Beberapa jam selepas dicabar oleh Anwar Ibrahim, PAS hari ini bingkas menjawab berhubung usul undi tidak percaya yang dilontarkan Perdana Menteri malam tadi kepada PAS. Menurut PAS, menurut PAS, PAS berdepan dengan usul undi tidak percaya dalam keadaan sekarang tidak menjadikan Anwar seorang anak jantan. <laughs> Jadi siapa yang anak jantan ni? Adakah pembangkang anak jantan? Kalau berani, pergilah buat undi tidak percaya. Tapi kata Ketua Penerangan PAS Pusat Ahmad Fadli Saari, semua ahli parlimen kerajaan diikat dengan perjanjian terlebih dahulu semasa usul undi percaya dibawa ke Dewan Rakyat pada Disember 2022. Ada ahli politik dan juga penganalisis politik para penyokong daripada Pakatan Harapan, Pemba, Pakatan Harapan Kerajaan. Mereka kata apa yang Ahmad Fadli Saari merepek ni. Dia selepas diberi cabaran, dia pula bagi alasan. Kata beliau ada perjanjian terlebih dahulu dibuat semasa usul undi tidak percaya. Atulah, sudah dicabar macam-macamlah alasannya. Dia merujuk kepada usul yang dibentangkan Fadila Yusuf dan Ahmad Zainamidi pada 19 Disember tahun berkenan. Ia berlangsung kira-kira tiga minggu selepas Anwar mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Usul berkenan diluluskan secara undian suara majoriti. Menurut Ahmad Fadli, jika Anwar benar-benar berani dan anak jantan, ahli parlimen tambun itu disarankan untuk membebaskan semua ahli parlimen kerajaan daripada ikatan perjanjian. Ada netizen kata khususnya Ponyokong mereka kata kalau begitu apa kata Perikatan Nasional pun buat benda yang sama sama-sama buat uh, jangan ada perjanjian dalam mana-mana pakatan Perikatan Nasional pun bebaskan ahli-ahli parlimennya pakatan harapan pun bebaskan barisan nasional pun bebaskan kita tengok siapa sebenarnya yang cukup undi. Adakah perikatan nasional atau kerajaan yang cukup undi? Itu yang sebenarnya kita nak lihat. Sebab sekarang ini kita tahu. Seperti yang dikatakan sebelum ini. Ada ramalan mengatakan. Lebih ramai ahli politik daripada barisan perikatan nasional. Yang sebenarnya ingin menyertai kerajaan. Menyokong kerajaan. Tapi diam-diam tak berani. Hah? Kalaupun ada daripada pihak kerajaan yang ingin menyokong PAS, kita dah tahu. Hanya 10 orang. Yang 10 orang itu pengkhianat. Tapi tak berani nak tunjuk muka. 10 masuk di dalam, uh, kera, uh, dalam per, per, Perikatan Nasional belum mampu menjadikan mereka sebagai kerajaan. Kerana belum tentu lagi dalam PAS itu semuanya menyokong PAS. Atau dalam BERSATU semuanya menyokong BERSATU. Silap-silap hari bulan, kesilapan mereka tidak menandatangani MOU peruntukan pembangkang itu akan membuatkan mereka lebih merana. Di samping itu, ahli parlimen uh, ini juga telah pun membidas kenyataan Ahmad uh, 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 telah pun membidas kenyataan uh, pener ketua penerangan PAS itu. Apabila beliau kata tiada ahli parlimen terikat perjanjian, Adam membidas Fadli. <tuh> Rupa-rupanya betullah yang kita kata tadi tiada ahli parlimen yang terikat perjanjian. Yang Fadli merepek tu, kenapa? Bila dicabar dah keluarlah merepek. Tiada tiadalah dicakapkan. tiba-tiba pula ada ikatan perjanjian ada netizen kata ada takutlah tu. Ha, dah takutlah tu terbukti tak boleh menang. Bagilah alasan kan. Kalau dah kalah tu bagi alasan. Ketua Pemuda PKR itu membidas kenyataan Ketua Penerangan PAS mencabar kerajaan membebaskan ahli parlimennya daripada perjanjian yang mengikat. Ketua Pemuda PKR Adam Adli Adam Halim menegaskan Tiada ahli parlimen yang terikat dengan perjanjian seperti yang didakwa Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syari. Menurut Adam, kerajaan semasa terbentuk hasil rundingan terbuka dan disahkan melalui undi percaya di Dewan Rakyat. Justru katanya, jika wujud rasa tidak puas hati dan ragu-ragu terhadap keabsahan kerajaan, pembangkang harus membangkitkannya di Dewan Rakyat bukan hanya berpolitik secara berlebihan di luar. <laughs> Jika ada hasrat mendesak Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim melepaskan jawatan, sila bawa ke Dewan Rakyat, bukan hanya di Dewan Pemuda atau Sidang Muktamar, katanya dalam kenyataan. Gegak gempita tanpa tindakan wajar tidak membawa sebarang hasil. Hanya riuh dan hinggar untuk menimbulkan suasana bingit dalam medan politik tempatan. Terdahulu Fadli yang juga ahli parlimen Pasir Mas mencabar kerajaan membebaskan ahli parlimennya daripada perjanjian yang mengikat mereka sebelum mahu pembangkang mengemukakan usul tidak percaya terhadap Anwar. Beliau berkata demikian susulan ucapan Anwar yang mencabar. Pembangkang membawa usul undi tidak percaya terhadapnya pada sidang Dewan Rakyat bulan depan. Kata beliau, jika benar-benar anak jantan bebaskan ahli-ahli parlimen dari semua perjanjian yang mengikat. Beri mereka kebebasan mengundi mengikut pilihan sendiri katanya di Facebook. Ada bagaimanapun menemplak Fadli yang masih tajam mengkritik Perdana Menteri walaupun kawasan parlimennya antara yang mendapat peruntukan agak sihat menerusi belanjawan dan inisiatif kerajaan yang lain. Penyaluran segala bentuk bantuan dan pembangunan infrastruktur yang berterusan harus dilihat sebagai tanda bahawa Kerajaan Madani tidak mengulangan resmi lama di mana kawasan pembangkang terus-menerus ditekan dan dibantutkan dari segi pembangunan ekonomi dan sosial sehingga menjerut rakyat. Ini norma baru bahawa Kerajaan Madani yang perlu diakui semua katanya. Adam turut menegaskan kerajaan terbuka untuk berunding namun pembangkang kerap menolak sebarang usaha untuk kerjasama. Tambahnya, serangan-serangan terhadap kerajaan semasa dilakukan antara lainnya atas dasar bor politik dan keinginan untuk kembali berkuasa. Tangan terus dihulur tanda kesediaan untuk menjalin kerjasama. Sayangnya sering ditepis dengan kasar. Perjanjian persefahaman yang ditawarkan pun terus ditolak katanya. Kita simpulkan sahaja bahawa serangan-serangan yang dituju sekarang tidak lain hanya atas dasar mahu terus berpolitik tanpa sudah. Kekecewaan ke atas diri sendiri, sindrom penafian dan keinginan untuk kembali berkuasa semata-mata katanya lagi. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini jawapan Ketua Polis Negara selepas Takiuddin Hasan berkata Jangan membuat siasatan berlebih-lebihan terhadap GISBH Ini jawapan balas Ketua Polis Negara Kata Ketua Polis Negara Beliau menafikan dakwaan PAS bahawa Siasatan GISBH berlebih-lebihan Nah, itulah yang netizen kata sebentar tadi Mereka kata Tak perlu ajar polis Macam mana cara buat uh, siasatan Mereka ada caranya sendiri Mereka ada SOP-nya sendiri Tidak perlulah takyudin Nak ajar-ajar polis Macam mana cara buat siasatan Kata mereka Lagipun Yang dipertuan agong Telah pun bertitah Siasat secara terperinci kes GISBH eh, kerana ia melibatkan isu negara dan isu yang besar. Oleh sebab itu, Kebawah Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agong mengambil perhatian ini supaya disiasat secara terperinci. Jadi tiada yang boleh dikatakan secara berlebih-lebihan. Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein memaklumkan siasatan terhadap Global Equan Services and Businesses Holdings GISBH Dijalankan mengikut prosedur undang-undang Ketika dihubungi Malaysia kini Razarudin menolak dakwaan pihak berkuasa keterlaluan Bertindak sambil menegaskan Siasatan dibuat secara menyeluruh dan mematuhi undang-undang sepenuhnya kata beliau, kita jalankan siasatan mengikut perundangan yang kita ada dan tidak akan berlebih-lebihan kata Ketua Polis Negara ini lagi. Selain itu, beliau juga menekankan, bukan kita buat siasatan ini tidak berpandu pada perundangan termasuk juga bantuan dari semua agensi termasuk LHDN, Lembaga Hasil Dalam Negeri katanya kepada Malaysia Kini. Terdahulu sebelum itu, Setiausaha Agung PAS, Takiuddin Hassan menggesa pihak berkuasa supaya tidak menggunakan pendekatan berlebih-lebihan dalam menghukum GISBH terutama kepada ahli yang tidak bersalah sambil menegaskan GISBH masih mempunyai sifat positif seperti rangkaian perniagaannya yang luas. Semalam, Bekas Menteri Undang-Undang Zaid Ibrahim turut membangkitkan isu serupa berkata, Walaupun kumpulan itu mungkin tersilap dalam tafsiran Islam, namun tidak adil memusnahkan punca rezeki mereka. Sebelum ini dilaporkan beberapa perniagaan yang dikaitkan dengan GISBH terjejas. Berikutan penurunan mendadak pelanggan selepas anggota kumpulan itu didakwa mengeksploitasi serta mendera kanak-kanak selain menyeleweng daripada ajaran Islam. Perniagaan berkaitan GISBH seperti kedai roti, restoran dan kedai dobi di seluruh Kelantan, Pahang, Selangor dan Perak dilaporkan telah berkunci atau ditutup. Pada 11 September lalu, polis menyerbu 20 rumah amal dipercayai kendalian GISBH di Selangor dan Negeri Sembilan. Seramai 402 kanak-kanak juga berjaya diselamatkan selepas laporan dibuat berhubung dakwaan serangan seksual dan penderaan. Bagaimanapun GISBH menafikan dakwaan penderaan serta aktiviti seks songsang membabitkan kanak-kanak di rumah perlindungan kendalian mereka seperti mana didedahkan polis. Ketua Pegawai Eksekutifnya Nasiruddin Muhammad Ali pada satu video kemudian mengaku mungkin berlaku satu atau dua kes liwat dan mendakwa kejadian sedemikian tidak sepatutnya memburukkan seluruh organisasinya. Pada 19 September, Nasiruddin termasuk istrinya, anak bekas pemimpin Al-Arkam Asyari Muhammad serta 16 yang lain di Reman selama 7 hari. Dalam pada itu, Razarudin berkata polis akan terus bekerjasama dengan agensi lain bagi memastikan siasatan menyeluruh dijalankan. Memang ada yang tutup premis yang dikaitkan dengan GISBH. Siasatan kami melangkaui rumah kebajikan dan dengan bantuan LHDN kami memastikan proses yang menyeluruh katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini kejutan paling besar dibuat oleh PAS berkait dengan isu GISBH. Ini adalah uh, satu kenyataan yang tidak dijangka langsung oleh netizen. Selepas beberapa buah negeri telah pun mula mengambil perhatian dan mula menilai GISB sebagai ajaran sesat antaranya negeri Perlis, Kelantan dan Johor. Kali ini PAS pula mengumumkan kenyataan yang agak mengejutkan dan menghairankan netizen dengan mengatakan bahawa siasat GISBH jangan berlebih-lebihan sambil memuji tindakan polis terhadap Global Equan Services and Businesses Holding pas mengkritik dan menggesa pihak berkuasa supaya tidak bertindak secara berlebihan. Netizen mula bertanya, mereka kata, kenapa PAS berkata seperti itu? Apakah sebabnya PAS boleh mengeluarkan kenyataan tersebut iaitu siasat JISBH tapi jangan berlebih-lebihan. Adakah berlaku siasatan yang berlebih-lebihan? Apa maksud siasatan yang berlebih-lebihan? Bukankah siasatan itu mempunyai garis panduannya sendiri? Mempunyai SOP-nya sendiri? Tapi kenapa pula PAS tiba-tiba keluarkan kenyataan seperti ini? Adakah sesuatu yang kita tidak pernah tahu? Setiausaha Agung PAS, Takiuddin Hasan berkata, parti itu mengikuti rapat perkembangan siasatan terhadap GISBH. PAS mengalu-alukan siasatan yang telus, terperinci dan profesional ke atas pelbagai dakwaan terhadap GISBH mengikut undang-undang yang sesuai. Sama ada melibatkan aspek kepercayaan dan pegangan keagamaan mahupun isu-isu lain seperti amalan perniagaan salah laku seksual, penganiayaan, perbuatan jenayah dan sebagainya. Namun begitu berdasarkan kempen dan naratif negatif berkait kumpulan ini yang banyak tersebar tersiar di media sosial khasnya yang mahu tindakan segera dan tegas diambil pas menggesa semua langkah diambil mestilah dibuat secara cermat dan teliti bagi memastikan tidak berlakunya pengabaian hak ketidakadilan, dui standard atau tindakan berlebih-lebihan. PAS juga menyokong penuh. Tindakan tegas diambil ke atas pihak-pihak yang didapati bersalah. Tetapi kegairahan untuk menghukum mereka tidak seharusnya memberi kesan buruk ke atas kumpulan itu secara keseluruhan. Terutama sekali ahli-ahlinya yang tidak bersalah atau aspek-aspek aktiviti GISBH yang sah patuh undang-undang dan bermanfaat katanya pada satu kenyataan hari ini. PAS menegaskan terdapat beberapa aspek positif mengenai GISBH seperti rangkaian perniagaan yang besar. PAS percaya sisi-sisi positif kumpulan ini termasuk jaringan perniagaan yang luas hendaklah dipelihara dan dilindungi daripada tindakan terburu-buru dan tidak adil yang mungkin berpunca daripada sentimen melulu prasangka persaingan perniagaan atau agenda politik tertentu pihak-pihak yang mahu menangguk di air keruh, kata Takyudin. Semalam, polis menahan 155 lagi ahli GISBH dalam serbuan besar-besaran melibatkan pelbagai agensi di seluruh semenanjung Malaysia pada awal pagi. Ketua Polis Negara Rizaluddin Hussein berkata 78 lelaki dan 77 wanita ditahan di bawah Fasa 4 Ops Global manakala 186 mangsa lagi diselamatkan termasuk wanita dan kanak-kanak. Penahanan itu berlaku selepas polis menyelamatkan 402 kanak-kanak dalam serbuan ke atas 20 rumah amal GISBH di Selangor dan Negeri Sembilan pada 11 September dengan 171 orang ditangkap. 19 individu termasuk Ketua Pegawai Eksekutif GISBH Nasiruddin Muhammad Ali, isterinya dan anak bekas pemimpin Al Arqam, Ashari Muhammad telah direman selama tujuh hari untuk membantu siasatan pada 19 September. Saudara-saudara <coughs> sekalian, antara komen daripada netizen tentang isu ini ialah mereka kata apa lagi yang tak mahu disiasat. Kes ini terang-terang kata Semivelu, kes ini terang-terang kanak-kanak dah kena Uh, pelbagai perkara dan kenapa nak di-backup lagi, kata beliau. Nampak sangat, kata beliau, pas ini uh, cuba bermain politik pula, kata beliau lagi. Siasat jangan tak siasat, kata beliau. AKJ kata, aik, kes kekemat kau hantam semacam sampai tak fikir pekerja-pekerja. Walaupun kes itu jelas bukan dilakukan dengan sengaja oleh pihak pengurusan kekemat, malah boleh dipertikaikan kewujudan stokin itu sebab hanya beberapa pasang dengan yang memviralkannya juga meragukan. Ini kes serbuan polis kata EKJ. Beratus kanak-kanak terkesan dan memang berlaku salah laku melibatkan pengurusan, paling tidak pun mengetahui kes berlaku tapi tidak report pada polis yang kamu terasa kenapa kata EKJ? Ada apa-apakah yang mungkin berlaku katanya lagi? Kes dah sampai ke perhatian yang di Pertuan dan kamu kalau kata siasatan berlebih-lebihan peliklah pemikiran PAS ni betul-betul unik kata EKJ. Black Panther pula kata, ha inilah dui standard terang-terangan PAS katanya lagi. Grandmos kata, "Setuju. Jangan kasar sangat. Kalau boleh nego betul-betul. Denda 50 ringgit setiap orang yang kena. Inilah cara kita, Pas," kata beliau, menyindir secara sinis, "Pas. Kalau boleh kata beliau, ah, berhenti melakukannya." Ping Merlin kata, "Titah agung supaya siasat ter secara terperinci." apalagi yang pas mau kata Ping Merlin. Wan Khalid kata nampak pas ni uh, cuba pula bermain politik lagi kata Wan Khalid. Black Hawk kata siasatlah sampai ke akar umbi. Ada kemungkinan ada ahli politik yang mungkin pernah menerima dana daripada GISBH kata Black Hawk. Nampaknya ini sesuatu yang perlu disiasat lebih terperinci dan dalam lagi. Orang politik jangan cuba mengajar polis kata Black Hawk. Polis mempunyai cara untuk menyiasat. Ada SOP dan standardnya sendiri. Tidak perlu diajar polis bagaimana membuat siasatan. Mereka tahu sejauh mana sedalam mana cara untuk menyiasat. White Pigeon kata, masa kekemat dia atau PAS tak cakap macam ni. Sekarang lebih teruk dari kekemat. GISBH patut ditutup dan dihukum sebab kesalahan mereka. Kepada kanak-kanak tak boleh dimaafkan, kata White Pigeon. GISBH bukan budak kecil yang buat silap dengan tak sengaja. Tak ada belas kasihan bagi mereka, kata White Pigeon. Purple Mouse kata siasat terperinci. Mana kita tahu ada ahli-ahli politik yang mungkin terlibat, kata Purple Mouse. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Terjumpa lagi. Bye-bye.